Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar para pelajar? Kita tunggu yang lain-lain masuk. Mungkin masih lagi berehat. Mungkin masih lagi berehat kot. Okay, kita tunggu 2-3 minit lagi. Dan sebelum tu saya nak maklumkan bahawa saya akan menggunakan nota yang diberikan dalam campsite tu, nota yang tu, dan juga tutorial buku hijau ni, pakaian ni. Okay, semua ni memang ada di tangan kamu. Jadi bolehlah rujuk untuk membuat ulang kaji kan, untuk ulang kaji kamu tu. Okay. Dan kepada yang tidak berkesempatan, macam biasa siaran ini boleh diulang tonton. Jadi tak ada masalah. Mungkin ada yang tidak berkelapangan, saya tengok ini tak ramai pun yang ada. Dan kalau ada apa-apa pertanyaan, bolehlah tuliskan di ruangan komen, di bahagian tu. Boleh tuliskan di situ, di ruangan komen. Okey. Jadi itulah yang akan berlaku dalam masa, diberi masa 2 jam. Mungkin kita tengoklah apa ni, keupayaan kita kan, dengan keletihan dan sebagainya. Mungkin 1 jam setengah, tentulah 1 jam ke 1 jam setengah, 1 jam 40 minit macam tu, bergantung kepada keadaan. Okay, tanpa mengingatkan masa, kita boleh mulailah. Kita boleh mulai, yang tak sempat nanti boleh ulang tonton. Jadi mari kita mulai. Okey. Tajuk kita elektrokemistri ya. Ini ulangan elektrokemistri. Saya akan buat macam mana, saya akan tunjukkan nota kuliah, kemudian akan ada penerangan. Selepas tu kita akan melihat kepada tutorial. Kita bincang. Bincang, saya bagi penerangan lah, lebih kepada penerangan. Sebab masa kita terhad, kalau kamu baru nak buat latihan, ini akan melambatkan. Okey. Jadi elektrochemistry, iaitu galvanic cell lah. Kita akan start dengan galvanic cell. Okey. Iaitu ini objektif dia. Okey. Yang pertama kamu kena kenal dululah what definition of electrode potential. Lepas tu kena draw voltaic cell tu ataupun kena tahu draw dia. And then kena tahu describe the operation of voltaic cell and state function of salt bridge, express half cell equation, overall equation semua, and illustrate galvanic cell using cell notation. Kena tahu tu dia, cell notation. Dan semua objektif ini di dalam tutorial itu ialah di soalan nombor satu. Soalan nombor satu cover semua objektif ini. Okay, jadi kita pergi dengan sepintas lalu. Galvanic cell ialah study of electrochemical reaction in electrochemical cell. Kalau kamu tengok nota tu, sila buat pembetulan. Galvanic cell ini dia adalah spontaneous reaction. Manakala electrolytic cell adalah non-spontaneous. Okay, boleh check balik. Ada pembetulan di mana-mana. Dan electrochemical cell ini, redox ini ialah reduction and oxidation berlaku sebentar pula. Okay, kemudian ini kita ada satu persamaan kat sini. Satu persamaan ini kita kena tahu yang mana satu oxidation, mana satu reduction. Dan cara untuk mengenalnya tak susah pun. Pertama ialah kita tengok oxidation number. Contoh dia kat sini, kita ada satu persamaan. Kita check copper kat sini, dia punya oxidation number dia adalah positif 2.
yang purple kat sini kosong. Jadi daripada positif 2 kepada kosong, reduction. Jadi kita melihat kepada oxidation number. Kita tengok zinc, ini kosong dengan oxidation number dia, dan jadi positif 2, meningkat. Jadi zinc ialah oxidation, macam tu. Dan oxidation ini, oxidation, kita check oxidation ini, zinc ni, kita tengok zinc dulu. Process when species donate ataupun loss electron with an increase in oxidation number. Oxidation number dia meningkat dan dia akan membuang elektron. Jadi kalau kita tulis dia, kita akan dapati elektronnya berada di kanan persamaan. Okay, berada di kanan persamaan. Okay. OIL ni, ni lah oxidation is left. Left dia berada di kiri lah. Species tersebut berada di kiri yang oxidation ini. Dan senang kita nak tahu elektron mesti berada di kanan persamaan. Dan persamaan ini mesti balance. Ini 2E, ini positif 2. Macam-macam pun dia akan jadi kosong. Jadi dia, dari segi charge pun dia dia balance lah kiri dan kanan. Manakala reduction ialah dia akan terima elektron. Kita kena berarti elektron ini berada di kiri persamaan. Jadi ini positif 2, ini 2E campur kosong, ini pun kosong. Okay, itu secara amnya lah. Senang ingat. Okay, kena kenal itu, kena tahu itu, cara tulis. Okay, settle. Kemudian, nama pula. Kita ada beberapa istilah oxidizing agent. Oxidizing agent ialah species that undergo reduction. Yang undergo reduction tu ialah oxidizing agent. Jadi dalam kes ini, kita copper kita ni dia mengalami penurunan kan, daripada positif 2 kepada kosong. Jadi dia ialah oxidizing agent. Dia macam tu pula. Manakala reducing agent untuk species yang berlaku oxidation. Okey, tentu. Jadi istilah ini kita kena tahu sebab soalan akan tanya yang macam tu. Kemudian kita ada tindak balas yang dipanggil spontaneous, non-spontaneous. Jadi yang spontaneous ialah naturally tendency to occur and does not require any energy input. Sebagai contoh, galvanic cell. Bila lengkap litar, terus terjadinya tindak balas kimia dia. Okay, there is spontaneous. And then rusting of iron. Rusting of iron. Kita ada paku lah dekat luar rumah tu. Kita tunggu lama lah sikit. Tunggu sebulan dua, kita tengok dia berkarat. Macam tu. Non-spontaneous pula, a reaction that cannot happen naturally and needs energy input. Bagi contoh, photosynthesis, perlukan cahaya matahari baru boleh. Electrolytic cell. Electrolytic cell pun sama, perlukan bateri. Kena ada bateri baru boleh berlakunya tindak balas. Okay, itu adalah spontaneous dengan non-spontaneous. And then kita ada definition of electropotential. Okay. Produce between electrode and solution in a half cell. Okay, itulah maksud electrode potential. Ini definition yang kenapa lah. And what is cell potential? Cell potential between individual potential of the two metal. Jadi kalau ada two metal, dia jadilah pula cell potential. With respect to the electrolyte. Dan kena ada electrolyte semua lah. Okay. Kemudian, contoh soalan jenis, kejap lagi kita terus pergi kepada soalan daripada tutorial tadi ya. Contoh kita ada soalan jenis, kalau kita diberikan bersama begini, ini dipanggil overall equation. Ini dipanggil overall equation. Overall equation ini, soalan ini meminta identify the oxidizing agent. Jadi bila kita dah faham dah, oxidizing agent itu ialah species yang terturun. Kita cari yang terturun ialah yang ni lah, daripada posisi 1 kepada kosong. Jadi inilah oxidizing agent, okay? Ag plus. And then reducing agent. Reducing agent ialah species yang teroksida. Dia macam terbalik tau. Oxidizing agent dia terturun. Reducing agent dia mengalami oxidation. Copper lah. Copper daripada kosong kepada positif 2. Copper, Cu. Jadi jangan silap. Jangan tulis Cu 2 plus ke. Jangan. Kita kena tengok. Dan kalau kita merujuk kepada overall equation, oxidizing agent and reducing agent ialah species yang memang berada di kiri persamaan. Dua-dua yang belah kiri tu lah. Salah satu lah oxidizing agent. Oxidizing agent akan bertindak belah dengan reducing agent. Okay. Kalau diberikan overall. Tapi kalau kita diberikan half cell lain lah. Okay. Okay, ini satu lagi yang penting.
elektro adalah solid. Mesti solid conductor. Ini sangat penting, dibirukan kan, apa? Jadi dia boleh carbon ke metal ke apa, dia mesti solid. Dia mesti solid. Kalau tak solid, dia tak boleh jadi elektron. Dan elektron ni ada dua, satu anode. Anode akan berlaku oxidation, di cathode akan berlaku reduction. Okay. Dan untuk memudahkan kita hafal, ni red cat ni. Kamu hafal ini, more positive red cat. Apa yang positif ni pula? Red cat, hafallah ini. More positive red cat. Ini kita akan temui di half cell of friction. Kita ada value of standard result potential and so on tu. Kita akan menggunakan ini, more positive red cat. Hafal ini, iaitu lagi positif nilai dia akan berlaku reduction at cathode. Senang kita nak tentukan nantilah. Nanti kita akan lihat. Okay. Jadi kita teruskan. Dan seterusnya ialah, sebelum tu saya nak tengok ada soalan ke tak. Tengok ada soalan tak? Tak ada. Tak ada soalan. Okay. Semua masih lagi faham. Bagus. Kemudian apa yang penting ialah kita kena tahu melukis cell diagram. Cell diagram sangat penting. Dia ada cell diagram. Ada beberapa yang penting yang dalam bab ini. Pertama, kamu kena tahu melukis cell diagram. Kamu kena tahu tulis half cell, overall equation dan cell notation. 1, 2, 3, 4 itu. Itu kemestian. Tidak boleh skip. Kena tahu. Okay, inilah cell diagram. Ini, okay. Yang penting macam mana kita nak lukis dia. Okay. Ada banyak macam ni. Saya akan tunjukkan cara. Okay. Sekarang katakan kita ada sini apa. Dia bagi. Okay. Zinc. Yang ni apa? Zinc. Okay. Zinc dengan copper. Okay. Cara lukis dia mudah saja. Okay. Kita letak ke tepi dia. Pertama kamu akan buat dua beaker macam ni. Okay. Dua beaker. Lepas tu kena ada elektrod. Ada elektrod, kemudian ada salt bridge yang menghubungkan dua ini. Kemudian buat dia punya electrolyte. Okay, electrolyte. Kemudian sambungkan ini dengan voltmeter. Okay. Inilah dia punya schematic diagram. Mudah saja. Mudah saja. Yang di sebelah kiri ini, yang sebelah kiri kita ini, mestilah anode. Ini ialah convention. Convention. Alih-alih sign, bila nak lukis dia kata, bila nak lukis mesti letakkan anode yang di sebelah kiri dan sebelah kanan kita ialah cathode. Dan anode ini dia bercas negatif. Cathode ini bercas positif. Okay, itu yang pertama, kena buat macam tu. Dan dalam kes ini anode kita, okay, ini dia bagi apa? Zinc. Okay, tak apa. Dan dia mesti solid. Zinc lah. Ni zinc solid kan. Electrode mesti solid. Tak boleh dia gas ke apa ke, tak boleh. Di sebelah kanan kita ialah copper. Okay. Ni copper lah. Copper. Ini copper. Solid. Okay. Kemudian ini electrolyte. Selalunya electrolyte mesti sama lah. Ini zinc, ini zinc 2+. Okay. Aqueous katakan. Inilah copper. Cu2+. Aqueous. Okay. Jadi kita dah ada electrode. Kita ada electrolyte. Okay. Kemudian yang tengah ini kita panggil salt bridge yang menghubungkan. Selalunya salt bridge ini ialah dia mesti saturated. Mesti saturated. KCl ke KNO3 ke. Okay. Mesti saturated KCl. And kita ada ni voltmeter untuk mengukur dia punya apa EMF dan electromotive force dia. Dan kena buat flow of electron. Flow electron mesti lah daripada anode ke cathode. Jadi kita buatlah tanda-tanda macam ni. Lepas kita tulis flow of electron. Jadi inilah basic untuk melukis cell diagram. Mesti kita tahu macam tu. Okay. Dan di anode ini akan berlaku oxidation. Anode ini berlaku oxidation. Kita ada apa sekarang? Kita ada zinc katakan. Jadi kalau kita buat zinc solid, kita tahu berlaku oxidation, elektron mesti di sebelah kanan, jadi Zn2+ aqueous plus 2e. Nampak elektron belah kiri, elektron belah kanan. Di cathode ini akan berlaku reduction. Jadi Cu2+ plus 2e, Cu lah. Ni aqueous, ni solid and so on. Dan cara penulisan ni pula, kalau kita tengok, dia memang selari. Nampak, kita jumpa zinc dulu.
ni cara senang nak ingat. Kita jumpa zinc, lepas tu kita jumpa zinc 12. Ini pun sama, zinc 12. Selari dengan gambar rajah yang kita lukis. Di ketod, kita jumpa Cu 12 dulu. Lepas tu baru kita jumpa ketod kita, copper. Cara tulis pun sama, zap macam tu. Jadi ini memudahkan untuk kita ingat. Cara tulis. Okay. Itu semua tu lah, electrolyte connected by salt bridge. Okay, macam tu lah. Tu ada flow of electrons, semua dah lah. Okay, dah settle lah. Ni semua tak apalah, semua dah settle lah. Cuma, okay, sekarang ni saya nak pergi kepada, okay, maintain electricity ni pun penting. Okay, kat sini. Kat sini lah. Apabila berlaku oxidation kat sini, okay, kat zinc sini, katakan kat sini, apa yang berlaku ialah kat sini kan zinc Zn solid kepada Zn2 plus plus 2e. Jadi Zn2 plus ini dah ada dah. Kemudian zinc solid ni dia melarut, dia terosida, dia menjadi Zn2 plus. Jadi apa yang berlaku ialah di bahagian oxidation ini charge positif semakin meningkat, increase, nampak tak? Because Zn2 plus ini dia teroksida, zinc teroksida menjadi ion zinc dan menyebabkan electrolyte kat sini semakin meningkat Zn2 plus. Betul? More positive lah. Manakala di bahagian ketod ini apa yang berlaku ialah daripada Cu2 plus terenam di sini dia jadi Cu. Jadi copper kat sini akan semakin tebal dengan copper, dan ion di sini pula semakin Cu2 tu semakin berkurang. Mana ni, kat sini mana tulis? Oh, dia tak tulis, tak apalah, nanti ada di bahagian yang lain kan. Jadi bagaimana, jadi ini menyebabkan ketidakseimbangan dari segi charge. Sebab itu, itulah gunanya solid di sini. Jadi untuk menetralkan ketidakseimbangan charge kat sini, ion-ion positif, dalam kes ini ion positif yang akan turun daripada salt bridge ialah ion negatif akan turun lah, sebab kat sini charge semakin meningkat. Jadi yang akan turun ialah, in this case ialah NO3 minus. Jadi NO3 minus dia akan enter electrolyte, salt bridge move into the electrolyte lah. Okay, mana K plus kat sini pula, dia turun kat sini lah. Ada bla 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 reduction kan. Bla reduction akan turun K plus untuk meningkatkan semula ion-ion positif di bahagian reduction tu. Itulah gunanya salt bridge tu. Sebab tu dia mesti saturated, mesti banyak lah. Supaya dia dapat menyeimbangkan semula charge. Okay. Jadi itulah kegunaan salt bridge itu. Ini pun selalu juga soalan duk tanya. Dia boleh maintain electrical neutrality. Dia akan neutral kembali. Yang terlebih charge tadi, dia boleh bagi neutral balik. Yang terkurang charge tadi pun, dia boleh neutral kembali. Itu dia punya function dia. Okay. Cl ion from salt bridge move into the zinc battery. Okay, ini semua dia akan maintain balik. Dan itulah function salt bridge. Dan selain daripada itu, dia ada juga function yang lain, iaitu dia akan complete the electrical circuit. Kalau tak ada, dia tak complete, kan? Tak ada lah arus. Yang kedua, dia boleh maintain electrical neutrality. Itulah kegunaan salt bridge. And then mungkin yang ketiga, kita boleh separate physically the anode and cathode lah. Kan dia tak boleh bercantum. Jadi yang dua tu kamu kena tahu. Complete electrical circuit dengan maintain electrical neutrality. Okay, ini tak apa. Kita pergi kepada tutor lah dulu. Sekejap lagi kita akan pergi kepada cell patient. Okay, kita tengok yang pertama ni. Standard electrode potential for Ag plus, Ag, Pb plus Pb. Okay, kalau kita tengok kan, ini semua ditulis dalam bentuk reduction lah. Reduction. And then dia ada value dia. Oh, yang kita tak masuk lagi. Mungkin
Okay, tak apalah. Yang ni tak apa. Respectively, determine the anode and cathode. Untuk menentukan anode dengan cathode ini, inilah yang saya kata tadi, kita menggunakan ini. Kamu hafal ini tadi, more positive red cat tadi. Okay, more positive red cat. Okay, ni hafal yang ni. Jadi, kalau kamu diberikan dua value, inilah yang kamu akan guna. Jadi, kita tengok kat sini, yang paling positif, saya akan padamkan ini dulu, saya akan tandakan nanti. Yang paling positif ialah Ag plus lah kan, dia buat positif 0.9. That's mean, menggunakan ini, kita tahu bahawa ketod, kita cari yang positif, ketod kita ialah Ag. Dan ketod dia mesti solid. Jangan PMB Ag plus pula. Ketod mestilah solid conductor. Okay, solid conductor. Jadi kita tahu dah, okay, ketod kita ialah silver. Dan anode, anode kita mesti yang satu lagi yang kurang positif, iaitu PB. Ya, mesti solid. Mesti solid. Tak boleh ambil Ag apa PB2 plus pula. Yang tu bukan, itu bukan solid. Itu ialah electrolyte dia. Okay. B, cuba tengok soalan, nak buat draw and label the cell diagram. Memang kamu kena buat cell diagram. Nak buat cell diagram, senang saja. Ingat tadi, mula-mula kita buat ada dua beaker. Lepas tu buat ni, electrolyte. Lepas tu buat salt bridge. Lepas tu buat dia punya electrolyte. Lepas tu kita sambung, tulis V, voltmeter. Ha, hampir siap dah. Okay, lepas tu tadi kita dah tahu lah, cathode kita Ag dan anode kita PB, dan kita nak lukis anode mesti belah kiri. Jadi kita tahu ni mesti anode. Ni anode, charge dia negatif dan anode kita ialah PB. Ni PB lah, PB solid lah. Electrolyte dia mesti PB tu plus, PB tu plus, aqueous. Nah. Yang ni tadi mesti ketod, dia bercas positif dan ketod kita ialah Ag solid. Dan inilah Ag plus lah. Baca super dah okey lah, Ag plus. Ini salt bridge. Tulis salt bridge, jambatan garam ni pilihlah saturated KCl lah kata. Cukup. Lepas tu kena buat flow of electron. Itu buat anak panah macam ni, daripada anode ke cathode, tulis flow of electron. Okay. Jadi dah lengkap. Dah lengkap. Determine the anode and cathode dah settle. Draw and label the cell diagram pun dah settle. Senang ya, apa bawa macam tu. And then kita kena buat write the overall reaction. Okay. Bila nak buat overall reaction, elok dia kita buat half cell dulu. Kita buat dekat anode. Kita pakai anode dulu. Anode kita tadi ialah PB dan dia berlaku oxidation. Jadi ambil PB, kemudian ni solid, elektron dia mesti di sebelah kanan kan. Jadi ini mesti PB2+, PB2+, plus 2E macam tu. Apalah, kita akan buat dia di sebelah kanan. Jadi kita tengok, oh ya betul lah, dia dah duduk belah kanan dah elektron dia. Lepas tu kita tengok dia punya charge dia pun jadi positif 2, and then dia menjadi tambah dengan 2E dan dia dah balance dah. Okay. Ketod kita tadi tu dia teknik tu ketod dia Ag ya. Jadi kita ambil apa? Kita ambil yang Ag plus tu lah. Ag plus aqueous, elektron dia mesti belah kiri campur dengan E. Okay, Ag solid. Okay, ni dipanggil half. Bila kita nampak overall, kita kena balance supaya E ni dia balance lah. Ni satu, ni dua, ni kena darab dua lah semua. Darab dua. Jadi kita akan dapat overall dia, yang mana E ni akan cancel. Jadi kita dapat PB solid 2, Ag plus aqueous, PB 2 plus aqueous, plus 2 Ag solid. Macam tu settle. Okay, biarlah.
Habis dah write the overall equation. And then calculate the standard cell potential. Untuk calculate the cell potential ni ada dua cara. Cara yang yang selalu digunakan, saya pakailah cara yang selalu digunakan, D, iaitu E not cell. E not cell, yang ni kena hafal siap-siap. E not cathode tolak E not anode. Okay. Jadi kita dapat E not cell. E not cathode, kita check kat sini. Cathode kita, kita dah tahu dah Ag. Kita tengok nilai Ag. Nilai Ag ialah positif 0.799. 0.7 positif 0.799. Tolak, and then kita ambil nilai E not kita, iaitu negatif 0.126. Negatif 0.126. Okay, bentuk. Okay, akhirnya dapat positif 0.925 volt. Last kali kena ada, kena ada unit dia lah. Kena ada unit dia volt. Ini cara yang popular lah. Cara yang popular iaitu kita guna formula. Hafal siap-siap. E not cell equal to E not cathode tolak E not anode. Sebab nilai lalu diberi lah siap-siap. Okay. Which electrode will increase in weight? Yang akan increase in weight memang tak ada benda lain. Mesti di cathode. Okay. Mesti kat cathode lah. Sebab cathode berlaku. Ni. Cathode berlaku. Ni cathode nampak Ag plus kepada Ag. Dia dekat, jadi dia akan melekat, dipanggil deposit. Ag akan Ag plus, dia akan jadi Ag solid and dia akan deposit at cathode. Okay. Jadi jawapan dia ialah Ag lah, at cathode lah. Okay. Explain your answer. Jawapan dia ialah sebab during because ion Ag plus undergo reduction to form Ag atom that deposit on the cathode. Okay. Sebab dia berlaku reduction. Reduction tu apa? Daripada Ag plus kepada Ag. Ya, jadi Ag tu ialah Ag atom yang solid dan dia akan deposit pada cathode. Name the oxidizing agent. Oxidizing agent adalah species yang terturun. Yang terturun di cathode kita tu lah. Ikut kita. Dan cara dia tadi saya dah beritahu, kalau kita merujuk kepada, kalau kita merujuk kepada overall, dia mesti yang belah kiri ni ya. Dia mesti yang belah kiri ni. Dan di belah kiri kita yang berlaku reduction ialah Ag plus. Jadi jawapan dia lah Ag plus, silver ion. Okay. Ag plus. Okay, jadi macam tu. Alright, kita dah settle soalan nombor satu. Okay nah. Kemudian saya tengok lagi yang mana yang penting kat sini. Ni pun sama, lebih kurang sama nampak. Sketch and label the schematic diagram for the galvanic cell according to the following reaction. Nampak dia kena ada anode, ada cathode, direction of electron flow, semua lebih kurang sama. Yang ini okey. Dalam kes nombor satu, dia bagi satu-satu. Dan kita akan menentukan yang mana anode, yang mana cathode. Soalan nombor dua, beza dia lah, dia dah bagi overall equation. Yang ini kita tidak boleh menentukan mana-mana. Kita kena berdasarkan overall equation itu untuk menentukan yang mana anode ataupun cathode. Kita tak guna more positive red cat, tak guna yang tu. Kalau kita bagi macam ni, kita guna more positive red cat. Yang positif itu ialah cathode, yang negatif tu ialah anode. Yang ni tak boleh. Yang ni tak boleh lah. Yang ni sebab dia dah bagi overall. Yang ni kita kena tengok terus lah. Kita tengok, oh saya nak cari cathode. Cathode mesti berlaku reduction. Jadi berlaku reduction yang ni, Cu. This is a reduction. Okay. Dan yang berlaku oxidation ialah yang ni. Yang ni tidak ada pilihan. Kita kena ikut apa yang dia bagi. Jadi kita perlu okay. Ni dua cara yang berbeza. Sebab satu saya suka buat yang B lah. B ni best sikit. Buat yang B lah. Sebab A ni senang. Okay, buat yang B ya. Sama juga. Saya tengok kat sini, okay, Fe2 plus kepada Fe3 plus. Inilah oxidation. Daripada positif 2 kepada positif 3.
oxidation. Yang ni yang saya akan lukis dia nanti belah kiri. Okay. Yang best dia, yang best dia kat sini. Apa yang best dia? Kita tengok ini Fe2 plus aqueous, Fe3 plus aqueous. Dua-duanya bukan solid. That's mean kita kena pilih satu konduktor yang lain yang solid. Bromin pun best juga. Bromin ini berlaku reduction lah daripada kosong. Br liquid ni kosong. And then Br minus ini adalah aqueous. Pun tidak ada solid kat situ. That's mean kita kena pilih satu konduktor yang lain. Okay. Mari kita buat. Okay. Sama dia punya bentuk. Tak ada beza sangat lah. Bentuk ada dua macam ni. And then kita pilih satu electrode yang solid. Electrode mesti solid sampai bila-bila. And then ada ni. Lepas tu kita buat electrolyte dia. And then macam tu. Okay. Okay, pertama saya nampak yang blast ini mesti oxidation lah. Ni oxidation, ni reduction. Oxidation, kita check, punya check ialah Fe ni lah. Fe nampak, Fe2 plus, ni berlaku oxidation. By convention kena buat belakang. Jadi yang kita nampak ini ialah electrolyte. Jadi kat sini ada Fe2 plus and Fe3 plus. Dua-dua ada kat sini, aqueous, aqueous lah. Dulu ada ke sini. Kena besar sikit kot. Mana itu lah. Okay. Besar sikit. Dan ini anode. Ini anode. Anode pecah negatif semua tu. Dan ini kita tak boleh guna Fe. Kita kena pilih satu yang inert. Dan inert elektrode yang kita ada. Kamu cuma ada dua pilihan. Satu ialah carbon. Carbon boleh. Dan satu lagi ialah yang paling popular. Ialah apa tu yang popular, dan yang popular ialah platinum kan. Platinum, katakan saya nak pilih platinum. Okay, macam tu, platinum solid. Sebab dua-dua ni, yang belah sini pun bromine dengan Br minus. Jadi kat sini kita ada Br2 liquid dengan Br minus aqueous. Jadi ni ialah ketod. Jadi platinum juga pun boleh. Okey, saya gunakan, saya pilih platinum kat situ. Nampak? Dekat sini kita kena hati-hati bila nak tulis ketod anode mesti solid. Kalau kita punya bahan kita tengok overall equation kita ini tidak ada yang solid-solid, kena pilihlah sama ada carbon atau graphite. Carbon atau graphite ataupun platinum sebagai electrolyte dia. Lepas tu yang lain macam biasalah. This one is salt bridge. Boleh ni tak apa. Ni saturated KCl ke KNO3 ke. Ni no problem. Lepas tu jangan lupa flow of electron. Semua kena ada lah. Macam tu. Yang lain ni macam biasa. Macam tu. Okay. Jadi begitulah cara yang kita kena buat. untuk menulis, melukis cell diagram berdasarkan overall equation. Okay, ada beza lah salah satu dengan dua. Okay, sekarang ni faham ke? Ada nak tanya apa-apa ke? Saya tengok dulu. Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Kalau ada apa-apa nak tanya, boleh tulis. Boleh tulis di ruangan komen tu. Okay. Saya teruskan. Okay. Yang tiga ni pula kita diberikan cell notation. Okay. Kali ini saya akan buka yang cell notation pula. Kita cerita pasal cell notation. This is cell notation. What is cell notation? Shorthand way of expressing a certain reaction in electrochemical cell. Okay. Dia adalah shorthand, dia lagi ringkas daripada cell diagram. Tetapi cara tulis dia pun sama macam cell diagram. Kalau kita lihat, dia ada anode, dia ada electrolyte, dia ada salt bridge, and then electrolyte, lepas tu dia ada ketod. Sebiji macam cell diagram. Cuma dalam bentuk yang lebih ringkas. Kalau adalah cara-cara dia, kita gunakan slash untuk represent the boundary between half cell.
double slash untuk menunjukkan short bridge. And then yang lain, electrode must be solid conductor. Ni sama lah macam tadi tu. Electrode mesti solid. Jadi kalau macam ni, macam ni lah. Ni kat sini dia bagi lah simulation. Jadi saya akan tulis semula. Kalau macam ni mungkin kamu tak nampak. Okay, tengok yang ni. Kita ada cell diagram. Jadi bila kita tengok cell diagram ni, mula-mula kita tengok, okay, dia ada zinc kat sini. Jadi kita buat zinc lah. Zinc. Okay, cara nak tulis dia, kita pun tulislah zinc. Solid. Dia mesti solid. Selepas zinc, kita jumpa elektrolit dia. Zinc 2 plus. Jadi kita dan dia ada beza dia punya phase dia. Yang ni phase dia solid, yang ni phase dia aqueous. Jadi kita kena buat slash. Zn 2 plus aqueous. Dan untuk keadaan standard, kita kena bubuh dari satu molar tu. Satu molar. Lepas tu kita jumpa salt bridge. Salt bridge senang buat double slash. Lepas salt bridge kita jumpa ni ni Cu2 plus. Jadi kita buat Cu2 plus aqueous 1 molar lah untuk yang. Lepas tu kita jumpa electrolyte. Buat slash sebab dia Cu solid. Macam tu. Jadi itulah cara untuk menulis cell diagram. Bukan cell notation. Dan kalau soalan minta pula flow of electron, kita akan buat daripada zinc pergi kepada copper ke mana-mana. Lepas tu tulislah E, menunjukkan flow of electron kalau diminta lah, tengok benda-benda soalan. Jadi begitulah. Dan untuk menulis cell notation ini, ni okay, kita jumpa pula dengan C pula ni. Okay, kalau macam ni katakan. Kita ada cell diagram macam ni ni. Okay. Kita tengok kat sini kita ada hydrogen gas 1 ATM, and then kita ada platinum, kita ada H3O plus, H2 plus tu lah ni kat sini lah 1 molar dia. Ada banyak kan. Lepas tu kat sini ada salt bridge, and then kita ada platinum, kita ada FeT plus. Okay, macam mana kita nak buat, kita nak convert dia. Okay, sama juga. Belah kiri ialah oxidation, mesti solid. Kat sini solid dia adalah platinum. Jadi kita tulislah platinum. Okey, sana saya nak cari ruang. Ruang ke mana? Okey, tutup ni sana. Okey. Jadi kita tengok yang kiri ni. Okey, oh kita nampak platinum lah sebab elektrod mesti solid. Jadi kita pun tulis PT solid. Selepas daripada platinum, kita ada dua kat sini. Satu ialah hydrogen gas. Satu ialah H3O plus ataupun H plus. Sama lah. H3O plus ataupun H plus. Dan ini berlaku oxidation. Dan dia tak sama fasa kan. Ini ialah aqueous, ini ialah gas. Jadi kita kena buat slash. Kita buat slash lah. Kemudian bila nak tulis, make sure dia dalam bentuk oxidation. Kan belah kiri kan oxidation. Hydrogen, oxidation number dia kosong. H plus ni kita ambil H plus lah senang. Plus. Jadi oxidation mesti meningkat oxidation number dia. Mesti daripada kosong kepada positif satu lah. Jadi kita pakai hidrogen kat sini. Jadi H2 gas. Dan H2 gas ni dia pressure. Dia 1 ATM. Macam tu kena tulis 1 ATM. Kemudian hidrogen gas itu, selepas tu kita akan jumpa dengan H plus lah. Berbeza fasa dia, aqueous. Jadi inilah H plus. Aqueous 1 molar. Satu. Jadi kita dah selesai di bahagian oxidation, and then kita jumpa salt bridge. Salt bridge double slash. Selepas salt bridge, ini dah selesai, kita jumpa dua benda ni pula, Fe2 plus dengan Fe2 plus. Kan? Dan ini kita buatlah di dalam tu reduction. Jadi Fe3 plus dulu lah. Fe3 plus aqueous 1 molar. Dan fasa dia sama, aqueous, jadi kita guna koma. Kita guna koma. Fe2 plus aqueous 1 molar. Kalau fasa sama, kita guna koma. And then, dia jumpa dengan platinum solid. Berbeza fasa, aqueous kepada solid, jadi kita guna slash. Jadi, begitulah cara kita membuat, kita menulis shorthand. Shorthand bagi ini yang kita namakan sebagai cell. Notation.
Okey, boleh ah? Okey, jadi dah habis ni, kita boleh pergi kepada soalan tu balik. Saya boleh lah. Alright, kita pergi balik. Kan macam ni. Okay, nombor tiga ni. Oops. Explain how a voltaic cell maintain electrical neutrality using the following voltaic cell. Ini kamu boleh tengok yang tadi tu. Benda yang sama saja. Sekarang yang ni saja. Bagaimana kita nak lukis. Ini saya nak tunjuk yang bagaimana nak lukis yang benda ni. Jadi mula kita tengok, nampak. Kalau kita nak tukar ni, ni belah kiri lah oxidation. Jadi kita buat macam tu. Buat macam tu. Buatnya ni. Buatlah elok-elok. Tu mesti macam ni punya. Okay. Plus ini mesti zinc. This is anode lah. Yang lupa lah tulis anode negatif. Ni ialah zinc. Dalam ni mesti zinc 2+. Sini mesti Cu2+. Ini mesti ketod bercas positif. Dan ini ialah copper. Ini salt bridge. Apa ni? Saturated KCl ke apa ke. Inilah flow of electron. Macam tu saja. Kita nak tukar daripada apa ni? Cell notation kepada cell diagram. Okay. By referring to SRP table, okay, ini dia, kita ada banyak soalan ini. Saya akan tunjuk satu, dia 1, 2, 3, 4, satu saja. Satu saja pun sebenarnya dah mencukupi lah, kamu dah boleh faham lah ni. By referring to SRP table, predict whether the following reaction will occur spontaneously. Kita nak tahu dia spontaneous ke tak. Kalau kamu diberikan overall equation, ikut dia. Mesti ikut yang dia bagi. Mesti ikut. Jadi saya nak cari, gunakanlah more apa ni, kita tentukan yang mana anode ketod, lepas tu kita, kamu boleh guna yang ni, boleh guna persamaan equation yang ni, E not cell equal to E not ketod tolak E not anode. Pakai ni je. Okay, kalau dia positif E not cell dia, ya dia spontaneous lah. Kalau dia negatif, dia non spontaneous. Tu saja. Dan mesti berdasarkan overall equation. Okay, kita nak cari ketod. Ketod mesti reduction. Okay, saya akan kalkan kuning. Yang mana reduction? Reduction ialah nikel. Daripada positif 2 kepada kosong. Jadi, kamu ambil kamu punya ni. Saya tunjuk sekejap saja. Kamu ambil yang ni ya. Yes, maka ya. Okay. Tutorial ni buka ni standard reduction potential ni, standard reduction potential ni ada ni. Kemudian dalam exam tulis atau apa ni, okey faham sana. Puteri Nur Ain kata dalam exam tulis slash atau menyengitkan menegak tu tak kisah, janji ada lah. Nak senget ke, nak tegak ke, tu tak diambil pusing sangat lah. Jangan buat bulat tu dah. Buat senget sikit ke, tegak tak kisah. Jangan buat garis putus-putus tu dah. Buat putus-putus pula. Buat garis tu. Okay, jadi merujuk pada sini. Okay, merujuk pada sini tadi. Kemudian, kita tengok tadi tu. Macam mana. Kita tahu bahawa nikel ini berlaku reduction dan dia ialah ketod. Kita carilah nikel kita ni. Ni, cari Ni. Saya cari zat. Cari mana Ni ni. Okey, dah jumpa dah. Nilai dia terus. Kalau dalam exam dia tak bagi table je ni. Dia bagi terus value dah kan. Negatif 0.25. Terus kita masuk ke sini. Negatif. Sekejap ya. Negatif 0.25. Lepas tu tolak. Lepas tu kita cari AG pula. Ambil sebiji value yang ada kat sini. Okay, AG pula. AG ada kat mana ni? Cari AG. Okay, dah jumpa dah. AG positif 0.77. Okay, AG
negatif kosong, negatif 6 imbari, bukan 6 imbari, okay. Positif 0.8, nampak tak kira. Positif 0.8. Okay. Positif 0.8, ya betul. Ni positif 0.8. Kalau kita tengok sini, ini negatif, ni negatif, garanti negatifnya. Jadi, dia adalah non-spontaneous. Itu saja. Cari lah value dia kan. Cari pentekan lah. Kita akan dapat negatif 1.05. Okay? Jadi, macam tu. Guna formula ni untuk menentukan spontaneous ataupun tak. Okay. Dan dia mesti berdasarkan overall equation. Jadi, gunakan apa tadi? Gunakan yang ni. Sama juga yang ni pun. Kita cek yang mana reduction lah. Kita tengok-tengok CD lah. Kan? CD lah. Kita carilah CD. Kita tengok, tengok. Oh, CD ialah negatif 0.4. Yang ni lah. D lah. Negatif 0.4. Tolak. So, formula dia macam tu. Kemudian kita cari CA pula. Kita pun cari CA. Tengok CA ialah negatif 2.87. Negatif 2.87. Dan bila kita selesai, ni akan jadi campur kan. Negatif nanti campur. Ni besar lagi. Dia jadi positif. Jadi ialah spontaneous lah. Okay, saya write. Sebagai sebenarnya, kita tandakan write. Jadi itulah cara dia. Senang saja. Kita refer. Kalau dia bagi overall, kita kena pakai overall equation tu. Jangan mana-mana duk buat sendiri. And then, kita akan dapat dia positif ataupun negatif. Kat sini dia kata kita assume sebagai 1 liter pula, 1 molar. That's why kita akan pakai E ke E not cell equal to E not cathode tolak E not N. Kalau tak, kita akan kena pakai Nernst equation lah. Macam tu. Kalau macam ni pula, by referring the following, which of this species blah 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 can oxidize as Fe3+. Yang ni ni, dia punya keyword dia lah, kita tengok kat sini. Oxidize, can oxidize Fe to Fe3+. Makna dia, ni ada kat sini. Fe ni nak jadi yang ni. Makna dia akan teroksida lah. Dia oksida. That's mean kita nak supaya dia ini jadi anode. Anode kan? Jadi anode lah. Jadi cara yang sama juga kita akan pakai. Kita pakai E not cell tolak E not cathode tolak E not anode juga. Pakai cara sama. Dapat positif? Boleh. Dapat negatif? Tak boleh. Gitu. By referring the following data which I semua duduk ada belah ni. Semua belah kiri lah. Boleh tak dia mengoksidakan Fe? Okay. Jadi kita akan formula yang sama. That's mean semua ini I2 pun kita akan jadikan dia cathode lah. Ambil nilai dia. Positif 0.53 tolak negatif 0.04. Sebab ni anode. Kita check lah. Positif ke negatif? Kita dapati positif nilai dia. Maknanya boleh. Macam tu. Buat pula untuk Ag+. Makna dia, kamu banyak akan menggunakan E-not cell equal to E-not cathode tolak E-not. Hapai formula ni. Bila ada formula, cuma perlu tentukan saja yang mana E-not, yang mana cathode. Masukkan dalam. Kamu akan dapat jawapan dengan tepatnya. Okay? Jadi kalau kamu masukkan semua nilai-nilai itu, nanti kamu akan dapati mana yang boleh tu. Boleh try lah semua. Boleh try. Senang saja kan. Ni boleh. Ag pula. Ag ialah positif 0.8 tolak 0.04. Okay, ni 0.8 ni boleh lagi. Masih lagi positif. Saya tak kira pun. Saya cuma nak tahu dia positif tak negatif je. Yang ni pula negatif 1.66 tolak negatif 0.04. Ni jadi positif. And then ni lagi. Okay, ni tak boleh. Ni akan jadi negatif nilai dia. PB pula. PB negatif 0.13 minus negatif 0.04. Okay, ni negatif-negatif akan jadi positif. Dan nilai ini lagi besar lah. Okay, ni pun tak boleh. Tak boleh macam tu. Jadi begitulah cara. Okay. Yang lain
lebih kurang sama. Jadi saya akan teruskan kepada inilah nombor 8 lah. Sekarang dah pukul berapa dah? Hampir sejam lah. Sekarang boleh saya nak cover semua sampai galvanic, sampai cell apa? Nernst equation, by Nernst equation. Ni nak masuklah Nernst equation. Okay. Nombor 8. Nombor 8, calculate the EMF of the following cell. Nampak? Dia bagi cell notation. Bila dia bagi cell notation, kita nak cari EMF, EMF. Jadi kita cuma pakai E, kita tolak E note juga. Sebab ini semua satu molar, satu molar. That's mean cuma E note cell equal to E note cathode, E note anode. Mudah sahaja. Dan kita dah tahu dah. Sebab kita dah tahu ni anode. Kita dah tahu dah ni cathode. Jadi kita carilah ketod kita tu. EMF untuk pengetahuan, EMF bila E cell lah, E note cell. EMF dia boleh jadi E note cell, dia boleh jadi E cell lah, bergantung kepada structure kita lah. Dalam kes ini E note cell ya. Ini sepatang tu sepabut dia ni. Tulis boleh ni ketod. Kita tak tahu pula. Okey. Apa nilai dia? Kena rujuk kepada, kena rujuk kepada dalam soalan selalu dia akan bagi, dia akan bagi value dia, value SRP dia, standard reduction potential dia. Tapi dalam soalan ni tak bagi, kita carilah. Jadi zinc, kita cari zinc. Zinc ah. Jadi zinc rujuk sini. Zinc. Yep. Sebentar. Okey. Zinc. Nilai zinc ialah, mana zinc ni? Cari, tak jumpa lah. Dah, jumpa lah. Negatif 0.76. Dia negatif 0.76. Tolak. Sebab dia ketod kan. Ni anode. AL. Aluminium. AL. AL negatif 1.66. Okay. Jadi kita selesaikan. Yang ni dia dia nak tahu yang F. Kena kira betul-betul lah. Kena tekan calculator. Kira tangan pun boleh. Saya punya calculator mana pergi lah. Oh, mana calculator ni? Sekejap lah, cari calculator. Kan ni pun boleh. Sekejap. Jadi jawapan dia lah, okay. Negatif 0.67, 0.76. Tolak-tolak jadi campur lah. Tolak campur lah. 1.66. Okay. Jawapan dia adalah 0.9 lah. Jangan lupa tulis positif tu. Positif 0.9. Kalau boleh kita pergi sama lah. Ini pun 0.9. 0. Buku 0 pula sama. 0.9 volt. Okay. Okay. Sekarang kita nak pergi kepada Nernst equation. Nernst equation pun ini pun penting. Hari ini saya akan berhabis Nernst equation. Nernst equation ni banyak kegunaan dia. Jadi what is Nernst equation? Kejap, saya tengok dulu. Okay. Yang ni tak apa lah. Yang ni kamu boleh baca sendiri. Yang ni tak apa. Saya nak pergi pada Nernst equation. Ini SRP table tadi, saya pun dah pergi. Sebenarnya senang saja kita gunakan, kalau kamu diberikan dua, gunakan more positive red cat saja. More positive red cat untuk menekan cathode yang mana. Satu lagi mesti anode. Saya nak pergi pada Nernst equation. Mana Nernst equation kita? Where is Nernst equation? Standard cell. Tak lupa lagi Nernst equation ni. Ni. Okay. Nernst equation, kita sekarang ni kita lakukan galvanic cell ini bukan dalam keadaan standard lah. Bukan dalam keadaan standard, kita akan menggunakan Nernst equation. Yang tadi E note cell itu dalam keadaan standard, dia pressure dia 1 atm, dia punya molarity dia 1 molar kan? Suhu dia 25 darjah Celsius. Jadi sama Nernst equation kita akan pakai macam ni lah. E cell equal to E note cell minus RT over NF ln Q. Oh, punya lah panjang. Yang best dia, okay, dalam silibus kita, kita nanti akan tentukan.
kita akan make sure dia punya temperature dia adalah 25 darjah Celsius. Jadi kita telah pun faktor T ni kita dah dapat atasi lah kan. Kemudian yang best lagi satu ialah kita dah tentukan juga bahawa dia punya pressure dia pun tak berubah juga 1 atm. Kita cuma ubah dia punya concentration. Oleh demikian, kamu hafal formula ni pun sudah memadai, sudah mencukupi. E cell equal to E not cell mana 0.059 tu divided by N log Q pun dah cukup. Daripada apa yang ni? Apa yang ni? E not cell mana RT over NF log Q. Ini yang asal dia lah. Yang ni kita nak ubah macam-macam. Kita nak ubah temperature lah. Kita nak ubah semua nak ubah ni. Tapi kita cuma yang ni lah. Dalam kebanyakan soalan, semua yang ni lah. E not cell minus 0.059 tu divided by N log Q. Apa itu saja. Jadi, what is Q? Q tu apa kan? Q sebenarnya kamu dah belajar sebelum ini, iaitu quotient. Quotient dipanggil apa? Quotient reaction. Reaction quotient iaitu produk bagi dengan reactant. Dan oleh kerana kita punya inilah aqueous apa semua, yang pure solid dengan pure liquid tak termasuk di dalam quotient reaction kita. Macam tu. Jadi apa keperluan yang kita kena tahu? Pertama ialah kamu kena tahu overall equation. Sebab daripada overall equation kita dapat Q. Nanti kita kena tahu tu. And then kita kena tahu N dia. N tu ialah E dia lah. Berapa banyak E yang nak digunakan di dalam equation tersebut. And then kita masukkan dalam persamaan. Kita boleh dapat. Kita boleh dapat bersama. Jadi, apa E cell equal to E not cell mana 0.059 tu divided by N log Q. Okay. Dah apa itu? Boleh jawab. Mari kita tengok soalan terus. Tengok soalan yang diberi di sini. Di tori. Okay. Dalam kes ini, kita diberikan half equation. Half equation. Dan equation ni kita boleh half pun boleh, overall pun boleh. Kalau half dia lagi mudah sebab dia dah nampak E siap-siap. Kalau overall equation kita tak nampak E dia. Kita kena cerakinkan dia, terpecah, kita nak tengok berapa E kan. Ini lebih mudah. Jadi yang pertama kita buatlah. Dan ini bukan E cell lah sebab dia bukan cell, dia half cell. Jadi ini ialah E Cl2 slash Cl minus. Dia yang tu sebenarnya. E half cell dia. E, and then yang ni baru E note dia Cl2 slash Cl minor lah. Kita buat macam tu. Kalau dia cell baru kita buat E cell. Ini bukan cell, ni half cell. Kita buat macam ni. Tolak, sama ni sama 0, 0, 5, 9, 2 apa je siap. Inilah N, ini the log Q. Sama sebiji, okay. Jadi bila kita masuk, dia suruh write the Nernst equation. Dia suruh write saja. Dia tak bagi value pun. Jadi kita buat macam ni lah. E Cl2 slash Cl minus equal to E not. Ni gelang-gelang standard. Cl2 slash Cl minus tolak 0.0592. Di sini kita nampak dah 2 E. Divided by 2. And then log Q dia nampak ni. Concentration of Cl minus squared kuasa 2 sebab dia ada 2. Dan ini ialah gas. Jadi dia partial pressure. Partial pressure of Cl2. Jadi itulah persamaan dan equation untuk E tu. Tentu. Okay. B pun dia tu juga. Okay, kita ambil yang susah sikit lah. Kononnya susah. Susah. Kita ambil yang C ni lah. Yang C. Okay. Yang C pun sama lah. Jadi sebenarnya yang kita nak buat ialah MN kepada MN2 plus lah. Jadi E MNO4 minus slash MN2 plus. Ini tak ada not. Sama dengan E not MNO4 minus slash MN2 plus tolak 0.0592 bagi dengan dia punya ni 8 ni sebelah ni hilang lah plus dia. Ni ada 5 E kan. Jadi 5 kat sini. Okay, log. Bila log kita ambil
produk dia, sini ada air, air tak termasuk. Dia adalah pure liquid, tak masuk. Jadi cuma ada concentration of Mn2+. Macam tu. Bahagi dengan, belah sini kita ada MnO4- dan H+, kuasa 8. H+ tu masuk lah. H+, kuasa 8. Semua sungguh. Jadi begitulah Nernst equation untuk C tu. Boleh tak? Saya tengok kot ada soalan ke apa ke. Nak tanya, kot tak faham. Ada apa-apa nak tanya, kalau ada boleh tulis. Okey, tak ada apa ya. Okey, tak ada apa lagi, saya teruskan. Begitu, D pun sama lah, macam tu juga. Jadi kita ganti dengan Cr2O7- dengan Cr3+. Oh, 3+ jauh ke jarak. Jangan masuk nanti H2O kan. Okey, 9 settle. Okey. Ini yang tadi tu. Nombor 10 ialah right cell rotation daripada cell diagram. Okey. Kalau ini juga satu lagi kemahiran yang kamu kena ada untuk bila diberikan cell diagram, bila diberikan cell overall equation dia, macam mana nak tukar pada cell rotation. Sama juga cara dia. Kita cari dulu oxidation. Oxidation siapa? Nampak sungguh Ni lah, daripada kosong kepada positif tu oxidation. Sebab apa? Kita nak lukis yang belah kiri dah. Jadi kita pun tulis macam ni lah. Ini ya, Ni solid. Lepas tu dia jadi apa? Ni2+. Okay. / Ni2+ equals. Kalau standard condition nampak dia, dia kata standard. Nah, mesti satu molar lah. Satu molar. Lepas tu double slash. Saya buat ada sengit sikit lah. Ni ada sengit sikit. Nak tegak betul juga sengit. Yang buat garis putus-putus-putus pula. Oh. Yang tu tak termasuk lah. Okay. Kemudian. Okay. Seterusnya. Yang ni jangan silap lah. Mesti jumpa elektrolit dulu. Elektrolit kita ialah Cl- kat sini. Okay. Walaupun kat sini dia ada dua. Jangan kita tulis dua tu. Tak payah. Jadi Cl- saja. Cl- equals AQ equals 1 molar standard. Kejap, sebab tak perlu clear dulu. Cl- equals 1 molar. Lepas tu sini dia ada gas. Allah, gas pula kan. Gas tu kosong ni, minus negatif 1 pada kosong ialah oxidation. Jadi yang ni sebenarnya salah. Jadi kita kena tulis dia supaya dia jadi bentuk dia itu bentuk reduction. Jadi mesti reduction kosong kepada negatif. Jadi ni bukan Cl minus lah. Yang ni kita kena buat yang ni Cl dulu. Cl2 gas. Ini mesti 1 atm lah sebab dia standard. Okay. Sebab Cl2 ialah kosong, oxidation nama dia. Jadi negatif, baru reduction kan. Lepas tu dia ada basal fasa dia, gas dengan ni kita kena buat slash. Lepas tu baru Cl-. Okay. Cl- ni jangan bubuh dua tu, tak payah. Cl- saja. Ini adalah aqueous 1 molar. Okay. Kita belum ada, solid kita, nampak? Jadi kita boleh pilih sama ada platinum ataupun carbon. Carbon tu graphite. Jadi inilah bagaimana kita nak menulis cell notation berdasarkan overall equation. Tadi cell diagram, kamu kena ada kemahiran tu. Cell diagram, cell notation, daripada overall equation, daripada cell notation pun kena tahu. Okay, itu yang A ya. Yang B, B mudah, mudah sikit sebab copper tu sendiri dah boleh jadi, boleh jadi electrolyte. Silver tu sendiri menjadi electrolyte, yang tu mudah. Yang ni hati-hati sikit. Dan bila menulis, make sure yang ni reduction, make sure yang ni oxidation. Ni mana oxidation? Kosong pada positif 2. Yang ni kosong pada negatif 1 kan? Reduction. Okay, 10 lagi dah. Okay, sebelah. Okay, kita pergi pada sebelah. Yang ni best sikit lah soalan ni. Soalan mirip SPM. SPM pula, SPM.
Kita ada satu gambaran yang macam ni, iaitu cell diagram lah ni. Okay, ada salt bridge, ada platinum electrode, kita ada echo solution of acidified potassium manganate, semualah. Semua tu okay. Lepas tu, dia bagi apa? Dia bagi overall equation. Bila dia bagi overall equation, sebenarnya rujukan kita mesti overall equation. Kita tidak perlu lagi sebenarnya merujuk kepada cell diagram kita tu. Rujukan kita mesti kepada cell overall equation. Mesti overall equation itu menjadi rujukan kita. Okay. Pertama dia minta half cell. Bila jadi half cell, kita mesti rujuk pada ni. Sebab kita ada dua rujukan sekarang ni. Kita boleh merujuk. Kita boleh merujuk kepada ni. Kan? Kita boleh merujuk pada ni. Nampak ada dua. Tapi ingat, bila kes yang macam ni, kita kena pakai yang sel overall sel dia. Okay. Jadi sekarang saya nak buat sel dia lah. Senang saja. Jadi kita tengok ada MN, ada 8H+, ada semua ni kan. Yang paling mudah untuk kita menentukan ialah kita tengok copper. 3Cu, 3Cu. Yang tu yang paling mudah. Yang lagi satu tu kita ikutlah. Bila kita tengok Cu, Cu tu, oh Cu. Daripada kosong oxidation number dia kepada positif 2 oxidation. Jadi kita tahulah sekarang ni. Okay, anode kita ialah, kita pun tulis lah anode. Anode kita tahu berlaku oxidation ialah Cu. Kita salin sebiji 3 Cu solid. Dan kita tahu kalau oxidation, elektron berada di sebelah kanan persamaan. 3 Cu 2 plus equals plus. Nah ni 2 positif kali 3 jadi 6 kan? Jadi 6E. Jadi 6E. Anode mesti yang tu. Anode mesti yang tu. Senang. Satu lagi tu. Kalau warna biru lah pula. Yang biru ni mesti reduction. Okey, sampai sini. Ambil semua tu. Mesti reduction yang berlaku di ketol. Di ketol. Salin sebiji. Dan di reduction, elektron mesti di sebelah kiri persamaan. Salin je. 2MnO4- campur 8H+ equals. Okey, elektron. Berapa elektron dia? Elektron dia mesti sama macam kawan ni. 6E ni kan. Takkan lain pula. Sebab bila dia menjadi overall equation, bila menjadi overall equation, bilangan elektron mesti sama. Tak boleh tak sama. 2MnO2 solid. Ni solid. And then 4H2O liquid. 4H2O liquid. Dan persamaan ini mesti balance ni lah. Dah dia bagi pun dah persamaan yang balance kan. Jangan kita menyusahkan diri. Mesti macam ni. Mesti macam ni punya. Kita cuma macam pecah-pecah bubuh E saja kan. Pecah ambil mana oxidation, mana reduction, bubuh E saja. Bubuh E. Siap. Jadi dengan mudahnya bila kita ada overall equation, sebenarnya untuk mendapatkan dia punya half equation mudah. Okay. Identify the oxidizing age. Okay. Ini pun mudah juga. Kan. Sifat dam yang kadang-kadang ni lah. Okay. Yang ni biru. Pilihan kita ada dua lah. Tadi saya dah beritahu. Kalau overall mesti di belah-belah sini lah. Kita dah nampak lah copper ni berlaku oxidation. Dia mesti reducing agent. Mesti reducing agent. Nama terbalik kan. Reducing agent ialah copper, Cu, solid. Kan tulis lah solid-solid tu. Nanti ada pula tulis Cu tu pula kan. Dan ini MnO4- mesti oxidizing agent. Dia berlaku reduction. Jadi MnO4- aqueous ni ialah oxidizing agent. Macam tu saja. Begitu mudah sekali. Based on the given standard reduction potential below, dan dia dah bagilah MnO4- berapa, positif 1.51, copper berapa, dia bagi kan. Based on the given standard reduction potential, dia tanya apa? Dia tanya standard reduction potential. Guna formula ni pula. E not cell, E not cathode, tolak E not anode. Pakai tu pula. Siapa cathode? Cathode ni dia dah tulis dah MnO4- ni. MnO4- okey. Jadi positif 1.51 tolak
dengan positif 0.34. Oh, dapatlah jawapan. Jadi jawapan dia ialah, okay, boleh tekan calculator lah. Kita cari tengok jawapan dia berapa lah. Punya lah malas tekan calculator kan. Lepas tu kena rajin. Tekan lah calculator. Yang ni pun nak tekan calculator. Sekejap ya. Jadi jawapan dia ialah 1.51 tolak 1.51 minus 0.34. Okay. Dapat 1.17. Positif kena kena bubuk. Menunjukkan dia very spontaneous kan. 1.17 volt. Volt pun jangan lupa. Kena ada semua tu lah. Cepat lah. 1.17. Alright. Kemudian sekejap ya. Betul tak jawapan dia? Okay, betul kan? Apa saya membuat? Okay. Kemudian soalan seterusnya, what is the potential of the cell when MnO4 minus equal to 0.20 molar? Sekarang ni kita diberikan concentration yang bukan 1 molar. Bila tengok yang macam ni, kita kena guna Nernst equation. Baru nak kena guna Nernst equation. Dalam kes ini, okay, tulislah Nernst equation lah. Yang umum dulu. Yang umum ialah E cell. E cell, tak ada not lah. Okay. E cell sama dengan, ini yang umum tu boleh. E not cell minus 0.0592 divided by N log Q. Ini yang betul-betul umum. Umum sungguh-sungguh. Okay. Sekarang kita nak cari memang E cell lah. Ha, E cell. E not cell kita dah kira dah. Ha, nak cari 1.17. Ha, kita boleh masuk lah. Positif 1.17 tadi. Tolak 0.0592. Berapa nilai N eh? Ya ni yang kita susah payah tadi tu. Yang kita susah payah 6E, 6E. Okey, 6 lah. Dah ada dah. Jadi mudah kerja kita. 6. Log Q. Okey, log Q mesti overall equation. Mari kita tengok. Kita punya ni. Okey. Overall kita ni kita tengok yang solid, kita pangkas siap-siap. Dia tidak termasuk di dalam ungkapan Q kita. H2O liquid tak masuk juga. Tapi kalau H2O gas masuk, apa lagi yang kita boleh pangkah? Copper solid tak masuk juga. Yang aqueous dalam masuk. Tinggal ada tiga benda lah. Okay. Pertama ialah Cu2+. Okay, kita masuk kat sini. Log concentration Cu2+. Kuasa berapa tu? Kita tengok. Kuasa 3. Cu2+ nampak ada 3 kat depan kan? Kuasa 3 lah. Okay, and then ada apa lagi? Ada MnO4 minus kuasa 2. Mn. Kemudian ada H+ kuasa 8. Kuasa 8. Lepas tu kita masuk. Okay, dah dapat tu. Kita masuk. Lepas tu nanti tekan calculator. 1.17. Ni dah boleh selesai lah. Semua maklumat dah ada. 0.0592 divided by 6 log Cu2+. Cu2+. Mari kita lihat. Cu2+ 0.003 to the power of 3. Okay. And then Mn 0.2 to the power of 2. H+ 0.1 to the power of 8. Power of 8 kan? Ha. Nanti dapat jawapan. Okay, nanti dapat jawapan. Dan kalau kamu kira tu, akan dapat jawapan dia ialah 1.15.
positif 1.15 volt. Okay, kena dapat tu. Boleh tekan calculator. Alright. Dan last kali kat sini, soalan ini tanya, briefly describe the change in cell potential if the pH of the electrolyte. Ini adalah salah satu daripada kegunaan Nernst equation. Soalan pun suka juga tanya, dia tanya pH lah kan. Dalam kes ini dia tanya, what happen if we increase, sini dia kata increase ke apa? Raise lah, betul? Increase lah. The cathode half-cell is raised. Kita meningkatkan pH of the half-cell. Sebab kat sini dalam sama ini, dia ada H plus kat sini. Maknanya dia, sebab H plus ini kan dia bergantung kepada concentration of, sebab masih ingat kalau masa semuan pH equal to negative log H plus. Nampak tak? Negative log H plus. Kalau ni semuan dulu lah. Belajar online dulu tu. Makna dia, kalau concentration of H plus kita itu meningkat, pH kita dia menurun kan? pH kosong, concentration dia lagi tinggi berbanding dengan pH 1. Macam tu. Dalam kes ini, kita meningkatkan pH. Ya? Describe the changes in cell potential if the pH is raised. Bila kita tingkat pH, that's mean sebenarnya, kita tulis macam ni ya. Untuk memudahkan kita ni kan, pH increase, that's mean concentration ni kurang ke tak? Concentration kurang, maknanya concentration of H plus berkurangan. Okay. Dan untuk menentukan nilai E cell, kita kena tengok persamaan ini, keseluruhan ini, log ini, siap ini ya, log ini. Macam tu. Pasal apa? Sebab H plus kita berada di bawah. Berada di bawah saman 1 over, dia bawah lah. Bila bawah kita tahu, kalau kita menurunkan nilai H plus, dia duduk kat bawah. Nilai ini akan jadi besar. Nilai log Q kita akan jadi besar. Jadi log Q akan meningkat. Betul? Itu matematik. Kalau H plus kita ni berada di atas, kita tingkatkan dia, log cube akan apa, kalau dia di atas, kalau H plus turun, log cube dia pun akan turun lah kalau dia di atas. Tapi sekarang dia duduk bawah. Macam tu. Jadi matematik lah. Ini matematik. Bila meningkat, keseluruhan ini ialah, ini ialah E-cell. E-cell tidak akan berubah sampai bila-bila. Bila nilai ini besar, dia akan menurunkan nilai E-cell. Jadi itulah cara menjawab dia. Kita kena tengok di mana beradanya H plus tersebut dan apa yang berlaku, and then barulah kita boleh jawab. Jadi kita kata when pH is raised, the concentration of H plus ion will reduce, causes the value of log Q increase, thus decreasing the value of E naught cell. Bukan E not, E cell. E not tak berubah dengan E cell. E cell akan reduce. Ini sebab ringkasannya. When we increase the value of pH, the concentration of H plus will reduce and it will increase the value of log Q and decreasing the value of E cell. Tapi ini dia akan bergantung kepada di mana H plus ini berada lah. Kita kena tengok. Alright. Itu ialah soalan nombor ni. Nombor 11. Okay, nombor 11. Biarlah. Kemudian, ini pun samalah. Soalan-soalan yang melibatkan. Okay, ada pertanyaan tak? Saya tengok dulu. Kalau ada boleh tanya, setakat ini tak ada. Setakat ini tak ada. Bagus. The cell notation, okay. The cell notation of an electrochemical cell is given below. Dia bagi cell notation. Okay, name a suitable substance to be used as electrode X. Dia beritahu X. Jadi kalau kita nampak sini, kan? Yeah.
ni M tu plus aqueous, M tu plus aqueous. Lepas tu dia tanya, egg ni kamu tak ada pilihan, ada dua je. Sama ada nak je graphite ataupun platinum. Jadi itulah pilihan yang ada. Jadi yang suitable yang tu lah. Suitable yang tu lah. Okay, katakan saya nak pilih platinum. Okay, ya, platinum solid. Atau boleh graphite C lah. Yang boleh G juga. Tak ada unsur G. Carbon, carbon. Carbon dia ada dalam bentuk graphite, dia ada dalam bentuk diamond kan. Bukan carbon yang diamond tu, carbon yang graphite. Okay. Given that enoch for the half cell reaction below is positive 0.1 positive. Dia dah bagi enoch for half cell untuk M3 plus, M2 plus tu. Dia bagi yang tu. Dia bagi yang tu. Indicate the direction in which, okay, ini kan ni, okay, ini soalan dia, dia bagi maklumat, ini dah settle. Sekarang ni, indicate the direction. Direction mesti daripada anode ke cathode. Jadi, kita kata zinc lah. Zinc to X. Zinc to X. Iaitu anode to cathode lah. Okay, itu jawapan dia. What is the EMF of the cell? EMF ialah E-cell. E-cell lah. Kalau disebut, kenapa saya kata ini E-cell ni? Saya tengok. E-cell. E-cell lah. E-cell lah. Alright. Jadi, E-cell lah. E-cell dia lah. Jadi, kita akan guna, ini dah ada. Kemudian zinc ni dia tak bagi kan. Kita kena rujuk. Zinc kita kena rujuk lah. Tapi lain exam dia akan bagi. Kita tak, kamu tak akan dibekalkan dengan dengan standard reduction potential. Tapi dalam ni kita kena rujuk lah. Iaitu zinc kalau kita tengok dia punya value dia adalah kosong negatif 0.76 tu. Negatif 0.76. Ini kita rujuk pada SRP lah. Standard reduction potential. Kemudian kita nak jawab ni. EMF dia ialah E not cell. Bunda pun boleh yang ni juga. E not cathode. E not A not. Okay. E not cathode mesti kawan ni. Mesti dia lah. Sebab dia duduk belah kiri bersamaan. Dalam case ni kita merujuk pada cell location. Dan ni telah pun diberi. Positif 0.77. Ini kita rujuk SRP negatif 0.76. Okey. Jadi kan dapat positif 1.53 volt. Okey, dapat dah. And then write a balance overall. Jadi sekarang ni kamu kena buat overall daripada ni. Daripada cell rotation. Sebab tu saya kata tadi kamu kena ada kemahiran itu. Nak buat dia, okey macam ni ya. Elok dia kita pecah dulu dia kepada half. Ini kita tahu oxidation kita pun tulis. Zinc solid oxidation mesti elektron belah kanan ah. Zn 2 plus plus 2e lah. Okey dah belah kanan tu betul dah. And then yang ni nampak ni mesti elektron belah kiri. M 3 plus plus e lah. M 2 plus. Okey sekarang kita dah dapat overall. Ini 2E, ini 1E, ini kan semua kena darat 2. Ini akan cancel. Jadi dapatlah overall zinc solid campur dengan 2Mn 3 plus aqueous anak panah Zn 2 plus aqueous plus 2M 2 plus aqueous. Okay, this is overall equation. Okay. Yang X tu jangan masuk pula. Masuk pula X. Okay, biar dapat ni. Kita tengok lagi apa lagi. Oh ni lah, habis lah. Okay. Saya akan habiskan sampai ni. Nanti hari Isnin, kelas kamu yang berikutnya akan disampaikan oleh pensyarah kimia yang lain, iaitu tajuk elektrolitik sel lah. Saya akan habiskan sampai ke nombor 13 ini. Okay, nombor 13 ya. The cell potential
For the galvanic cell below is 2.299 V at 25 degrees Celsius. Nampak tak? Dia kata cell potential. Cell potential, that's mean E cell. Ini E cell ni. Okay, tulis siap. Ini E cell. E cell lah. E cell. Kemudian diberikan cell rotation. Zinc, Zn2+, Eco 0. Ha, nampak tak? Dia 0.04. That's mean kamu kena guna nanti Nernst equation lah. Lepas tu ada X2 gas, X minus gas, lepas tu ada platinum, okay, semua tu lah, tak apa. And then right half reaction of the anode and cathode. DA ni, kita boleh selesaikan dengan senang hati sebab kita tahu belah kiri ni lah oxidation. Jadi kita tulis anode, tulis siap, anode. Lepas tu zinc, solid, buat anak-anak. Zn2+ equals plus 2e lah, kan? Then nak half reaction. And then ketode, ketode belah kanan. Ada apa tu? Okay. Bila bentuk macam ni, make sure dia dalam bentuk reduction. Ni memang dalam bentuk reduction lah. Kosong X2 ni kepada X minus. Okay. X2, yes. Okay. Kat sini, ini mesti plus 2E lah. Kenapa saya kata plus 2E? Sebab kat sini dia nanti jadi X minus. Ada 2 kat depan. Sebab ini X2 kan. Ini mesti 2X. Jadi negatif 1 kali 2 dah negatif 2 lah. Balance dengan 2E kat sini. Equals. Okay. Ini adalah half equation patut overall. Overall. Overall dah cantik dah. Ada 2E semua tu. Okay, buat garis. Zn solid X2 gas Zn2 plus equals plus 2X minus equals. Okay. Penting ni ada overall nanti nak nak kena buat Q tadi tu kan. Kita kena buat Q-Q pun ni. B without referring, dia tak dia kata jangan refer lah SRP. Guna maklumat yang ada lah. Yang ni, yang ni. Calculate the standard potential of E0 for the X 2X minus. Lepas tu dia bagi zinc, dia bagilah. Tak bagi zinc, tak boleh, tak boleh selesai. Okay. Jadi, kita akan gunakan Nernst equation. Okay. Nernst equation. Iaitu E cell sama dengan E not cell, macam tu, tolak, ni yang umum dulu, tulis yang dulu-dulu. Okay, log Q, kita tulis dulu yang umum-umum dia dulu, umum kan. Nanti kita masuk, E cell, E cell dah ada, 2.299, okay, kita masuklah. 2.299, E not cell tak tahu lagi. Kita biar dulu, sekarang kita akan mencari E0 cell dulu lah. Kita cari E0 cell. Tolak 00592. Kita tengok N dia berapa. N dia ialah 2. This one. Nampak 2. 2. Jangan 2 jemput 2 pula 4. Kita pun 2 kali 2. Dia 2 lah. 2 lah. 2 kat sini. Okay, kita tengok log Q dia berapa. Log Q dia. Okay. Saya cadangkan kamu pangkah, nak pangkah tak boleh lah ni jawapan kan. Kita highlight yang kita nak pakai. Nak pakai yang ni, X minus equals, zinc equals, X2 gas. Ni solid ni tak masuk. Solid, zinc solid saya tak highlight kan. Sebab tak masuk di dalam. Solid tu tak masuk. Okay, yang ada apa? Yang kita ada concentration of zinc 2 plus and then X minus squared dengan partial pressure sebab tu gas tu lah partial pressure P lah X2 macam tu. Okay, lepas tu kita selesaikan 2.299 E not cell tolak 00592 bagi 2 log zinc 2 plus dia dah bagi. Ini dia
sebab zinc 2+ 0.04 0.04 0.04 okay. X minus this one 0.005 square. Partial pressure ni selalu dalam soalan bagi satu ATM kan, kebanyakan dia tak bagilah dia buat ATM ke kan, selalunya lah mereka memang akan dia bagi satu ATM, jadi masuk satu ATM. Jadi kat sini kamu akan kena selesaikan, tekanlah calculator, nanti kamu akan dapat E not cell. Okay. Kamu akan dapat nanti E not cell. Dan kalau kamu tekan, kamu akan dapat E not cell dia sama dengan positif 2.12. Okay. Ini belum jawab soalan. Soalan tanya, calculate the standard electrode potential E naught for E2X minus 2. Jadi, kita gunalah bersama yang ni. E naught cell equal to E naught cathode minus E naught anode. Okay, siapa pula jadi cathode? Jadi cathode, tengok sini. Cathode ialah, ni X2X minus ni lah cathode. Dia duduk belah kanan kan. Kanan lah cathode. Jadi kita buat sini E naught X2 X minus tolak dengan E naught untuk apa tadi ya? Zinc. Okay, zinc. E naught kita ialah zinc Zn 2+ Zn. Okay, E naught cell kita pun masuklah. Positif 2.12. Ni nak cari E naught X2 X minus tolak zinc dia dah bagi kat situ, negatif 0.76 tu. Tolak 0.76. Jadi dapatlah E naught untuk X2 X minus yang bersama dengan positif 1.361 volt. Jangan lupa lah volt tu. Okey. Kemudian soalan terakhir, determine the equilibrium constant. Equilibrium constant. Untuk mencari equilibrium constant, kita juga sebenarnya menggunakan persamaan ini. Persamaan ini juga E cell equal to. Cuma kita ubah slide. Di dalam kita nak mencari K. K kan, equilibrium constant tu K lah. Dia punya E cell dia sama dengan kosong. Dia sebiji macam ni. Sebiji macam ni. Kalau saya boleh salin semula. Start sini. Sebenarnya kita pakai sama yang ni juga. E cell equal to E not cell tolak 0.0592 divided by N log Q. Log Q. Tapi untuk mencari K, E cell kita menjadi kosong. Ini kosong. Ini still E not cell juga. Ini tolak 0.0592 juga. Ni N dia, still N dia lah. Dan log Q akan menjadi log K. Log KC lah. Concentration kan. Jadi ini akan menjadi, kita mencari KC. Jadi kita masuk lah. Jadi ini akan jadi macam ni nanti. E not cell sama dengan 0.0592. N kita tadi sama dengan 2 kan. N kita sama dengan 2. 2 and ini ialah log KC. Dan E not cell kita tadi dah kira. Itu dia. Positif 2.12. Positif 2.12. Ini ialah 0.0592 over 2 log KC. Dan kita boleh selesaikan lah KC tersebut. Okay.
Dan kalau kamu tekan calculator, kamu akan dapati bersama dengan 4.523 kali 10 kuasa 71. Okey. Jadi saya dah habis dah. Saya dah habis dah bahagian electrolytic cell. Kalau ada sebarang pertanyaan, boleh. Bolehlah bertanya lah. Boleh bertanya. Saya tengok ada tak tanya. Setakat ini tak ada lah. Kan? Setakat ini tak ada apa nak tanya. Ya? Jadi, 1 jam 36 masa dah cukup good. Panjang lah ni masalah ni. Kita beri 2 jam. Jadi, saya buka untuk pertanyaan. Kalau ada apa-apa nak tanya apa-apa. Sebelum kita berakhir, nanti hari Isnin kamu akan pencara suruhnya akan cover electrolytic cell. Kemudian kita ada 4 pertemuan dan 2 pertemuan lagi ialah introduction to organic chemistry. Okay. Saya dah cover kamu punya tutorial. Ini tutorial dan selebihnya kamu boleh tengok ada banyak latihan lagi yang bagus-bagus. Contohnya dalam ni pun boleh tengok yang mana applying Nernst equation ini dia ada beberapa keperluan dia. Yang pertama kita mencari ECL lah, EMF lah macam ni kan. Yang kedua dia juga boleh menentukan pH solution macam ni kan. pH solution ni yang persamaan yang melibatkan ada H plus lah. Last kali kita akan pakai negative log H plus lah. Cari konsentrasi sebelah dan carilah pH dia. Yang ketiga, kegunaan Nernst equation ialah kita boleh determining equilibrium constant tadi yang KC tadi tu. Iaitu E-cell dia akan jadi kosong. Lepas tu kita boleh kira. Yang keempat, kegunaan dia ialah kita boleh predict spontaneity of reaction. Iaitu kita cari E-cell dia. Kalau positif, spontaneous. Macam contoh dalam soalan ini, question 4 daripada kamu punya nota kuliah ni. Berdasarkan dia punya equation dia tanya ni will reaction occur spontaneously, iaitu dia bagi seperti yang saya sebut, kita kena guna overall equation. Kita kena guna overall equation ni, overall equation dia yang ni kan. Jadi berdasarkan ini kita tentukanlah yang mana oxidation, yang mana reaction dan semua tu. Bila kita tulis inox cell dia negatif, nampak ni kat sini ni negatif. Negatif maksud non-spontaneous. Tetapi jangan cepat membuat keputusan. Kita kena check dulu. Sebab ini dia bagi dalam keadaan non, bukan dalam keadaan standard, 0.6. Kita akan apply that equation. Akhirnya kita dapati dia positif. Wow, maknanya kalau ini kita lakukan dalam keadaan standard, dia ialah tak boleh berlaku. Dia ialah non-spontaneous. Tetapi dengan kita mengubah concentration, dia menjadi spontaneous. Okay, ini ialah kegunaan yang keempat dari Nernst equation. Ada banyak lah kegunaan dia. Menentukan spontaneity, pH, KC, kan, equilibrium constant, EMF. EMF tu memang lah standard. Itulah kegunaan Nernst equation. Okay, lagi apa lagi? Okay, saya simpulkan lah ke keseluruhan dia, apa yang kamu kena apa ni, hapai-hapai semua ni. Yang pertama ialah okay, kat sini more positive red cat, ni kena hapai lah. More positive red cat ni, ini kena hapai. Kemudian satu sama lagi, E not cell equal to E not cathode tolak anode-anode. Ni pun kena hafal lah. Ya, ni banyak guna ni kan. Lepas tu, kena hafal apa lagi? Kena tahu tulis cell diagram. Kena tahu cell notation. Lepas tu, overall equation. Itu semua kena tahu tu. And then kena tahu Nernst equation tu, iaitu E cell equal to E not cell minus 0.0592 divided by N log Q.
ini banyak kegunaan dia, sampai 4 tadi kegunaan dia kan. Sampai 4 kegunaan dia. Okey. Ni spontaneous lah, electron flow kan. Jadi kalau ini kamu kuasai, kamu tahu kiri kanan apa semua tu, arus kiri, oscillation, reduction, memang akan memudahkan kamu untuk menjawab soalan-soalan macam ni. Okey, jadi habis dah kot lah. Rasanya cukup sampai di sini. Lupa nak beritahu hari. Dan keadaan standard, standard 25 degree Celsius, 1 ATM, 1 molar. Ini ialah dalam keadaan standard. Kalau kamu tengok soalan tu, dia beritahu, standard. Tengok dalam soalan, tiba-tiba dia ada bagi yang molarity dia bukan satu, ada 0.05. That's mean kamu kena guna Nernst equation bila nak kira E-cell, E-not cell dia. E-not cell boleh menggunakan value yang dia bagi, half cell yang dia bagi ya. Jadi itu sajalah kot keseluruhan dia untuk bab ini, electrochemistry ini. Dah 1.40 lebih. Jadi itu saja kot, nanti electrolytic cell ada pencara lain untuk akan cover. Jadi sekian dulu untuk kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye-bye. Kita tengok ini. Okay. Thank you.